Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama kami Berita di TV. Jangan lupa untuk follow Facebook Malaysia Deadline dan YouTube Deadline TV. Antara menarik hari ini, gaji minimum RM1,800 untuk kaki tangan awam. NGO Peguam Selah Anwar Ibrahim mengelir rukat. Hamzah pula tuduh istana politikkan isu. Sanusi bakal hilang status Menteri Besar kerusi ADUN. Presiden QPAC Dato' Adnan Mat telah mengemukakan cadangan mengenai gaji minimum pejabat awam bagi lantikan baru ditetapkan pada RM1,800 sebulan kepada Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim. Beliau berkata perkara itu dimaklumkan kepada Anwar semasa sesi kunjungan menghormat beliau ke atas Perdana Menteri di bangunan Putera Perdana Putrajaya. Beliau berkata antara perkara yang dibangkitkan ialah sistem saraan baru untuk penjawat awam memandangkan sistem saraan Malaysia yang sedang diguna pakai telah dilaksanakan sejak 1 November 2002. Katanya, dalam hal ini, QPAS menyambut baik pengumuman Perdana Menteri pada 7 Julai lepas untuk mengkaji skim gaji perkhidmatan awam, namun memohon agar pelaksanaan skim baru ini dapat dilaksanakan dalam masa terdekat dengan mengambil kira saranan daripada QPAS. Adnan berkata turut dicadangkan ialah kerajaan meningkatkan kadar kenaikan gaji tahunan dan imbuhan tetap khidmat awam masing-masing sebanyak RM100. Beliau berkata lagi kadar bantuan sara hidup pula, QPAS meminta supaya ia dibayar sepenuhnya bagi penjawat awam yang menduduki kuartus kerajaan ketika ini. Mereka dibayar 50% daripada kadar kola yang sepatutnya diterima. Dalam hal melibatkan kuartus kerajaan yang tidak diduduki serta kosong, QPAS mengisyorkan agar kuartus tersebut dipanjangkan penggunaannya kepada agensi perkhidmatan awam lain dan diselir oleh satu agensi khas. Adnan berkata QPAS juga menyentuh perkara berkaitan pembangunan kejayaan dalam perkhidmatan awam seperti memendekkan tempoh kenaikan pangkat secara berasaskan masa, laluan kejayaan sehingga grade DG56 kepada pengutus sekolah menengah dan mewujudkan jawatan wadah asrama yang bukan dalam kalangan pendidik. Katanya QPAS yakin kerajaan pimpinan Perdana Menteri sentiasa terbuka kepada setiap pandangan dan cadangan daripada penjawat awam serta QPAS. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof berkata Kerajaan Persekutuan bersetuju mengembalikan semula 55 daripada 224 lot tanah yang diperolehi daripada Kerajaan Sabah dan Sarawak selaras dengan Perjanjian Malaysia 1963. Beliau berkata ia melibatkan 52 lot tanah milik Sarawak dan 3 milik Sabah. Katanya kedua-dua kerajaan negeri berkenaan akan membayar semula kepada Kerajaan Persekutuan jumlah pampasan yang telah dibayar pada harga ketika Kerajaan Persekutuan mengambil alih tanah berkenaan. Katanya banyak lot tanah di Sabah dan Sarawak yang diperolehi Kerajaan Persekutuan namun tidak dibangunkan dan dengan mengembalikan tanah tersebut, kedua-dua negeri terbabit sekurang-kurangnya akan dapat memajukan kawasan tanah itu. Tanah ini tidak lagi digunakan oleh Kerajaan Persekutuan tapi tanah itu menjadi terbiar bagi sudut keselamatan, kesihatan dan sebagainya, ia perlu diserah balik kepada Kerajaan Negeri Sabah dan Sarawak. Fadilah yang juga Menteri Peladangan dan Komoditi berkata, setakat ini Sarawak mengemukakan sebanyak 219 lot tanah yang harus dikembalikan semula, manakala Sabah pula 5 lot tanah. Tanpa memperincikan keluasan keseluruhan 55 lot tanah itu, beliau bagaimanapun berkata, pengembalian tanah tersebut meliputi tanah yang tidak dimajukan dalam tempoh 5 tahun. Fadilah berkata perkara lain yang turut dipersetujui pada mesyuarat tersebut ialah cadangan penukaran status Pelabuhan Bintulu sebagai Pelabuhan Persekutuan kepada Pelabuhan Negeri oleh Kerajaan Sarawak. Fadilah berkata Pelabuhan Bintulu kini satu-satunya pelabuhan di Sarawak yang masih diletakkan di bawah tanggungjawab dan seliaan Kerajaan Persekutuan. Beliau berkata hasil perbincangan jawatankuasa bersama tersebut akan dibawa ke MTPMA 63 dipengerusikan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk diputuskan sebelum dibawa ke mesyuarat Kabinet. Bila dah diputuskan, maknanya ia akan dilaksanakan. Fadilah berkata mesyuarat tersebut turut membincangkan cadangan autonomi dari Sabah dan Sarawak berhubung kait dengan bidang kesihatan dan pendidikan. Beliau berkata mesyuarat telah bersetuju supaya satu jawatan kuasa khas dibentuk antara Sabah dan Sarawak dan wakil Kementerian Kesihatan dan Kementerian Pendidikan. Menurutnya cadangan tersebut akan diperincikan oleh Armizan dari segi sudut perundangan, pentadbiran dan kewangan sebelum melalui proses penilaian, tindakan, persetujuan dan pelaksanaan. Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz berkata rakan dagang utama Malaysia dan Vietnam wajar bekerjasama rapat untuk menarik lebih banyak pelaburan di rantau ASEAN. Beliau menekankan bahawa Vietnam adalah rakan dagang keempat terbesar Malaysia dalam kalangan anggota ASEAN dan Vietnam dan Malaysia merupakan rakan dagang ASEAN yang penting. Malaysia adalah pelabur langsung asing ketiga terbesar Vietnam di rantau itu dan masih ada peluang untuk kedua-dua negara meningkatkan kerjasama dalam perdagangan dan pelaburan khususnya ekspor dan import barangan pertanian dan akuatik.
Tengku Zafran berkata selain pertanian, beliau mencadangkan kedua-dua negara bekerjasama dalam ekonomi hijau dan digital, memandangkan kedua-dua negara membuat pelaburan yang besar dalam sektor berkenaan dan bersedia untuk memasuki pasaran di luar ASEAN. Menurut Tengku Zafran, kedua-dua negara perlu bekerjasama untuk menjual barangan halal ke pasaran di luar ASEAN. Beliau juga berpendapat bahawa wujud potensi besar untuk perniagaan Vietnam dan Malaysia bekerjasama seperti dalam bidang kosmetik dan penjagaan kesihatan dengan memberi keutamaan kepada bidang makanan dan pertanian. Menurut Tengku Zafran, Wakil Perbadanan Pembangunan Perdagangan Luar Malaysia dan Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia juga turut serta dalam lawatan itu. Mereka dijadual mengadakan sesi kerja dengan perniagaan Vietnam yang menyasarkan ekspor ke Malaysia. Pengarah NGO Peguam Hak Asasi Manusia, Lawyers of Liberty, Zaid Malik menuduh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim membuat kenyataan palsu dan mengelirukan berhubung pertuduhan menghasut terhadap Menteri Besar Sementara Kedah Muhammad Sanusi Makno. Beliau berkata walaupun Anwar mendakwa pertuduhan itu perlu untuk melindungi institusi diraja, namun Perdana Menteri mempunyai kepentingan langsung dalam salah satu pertuduhan itu. Katanya pemeriksaan terhadap pertuduhan kedua mendedahkan bahawa ia tidak berkaitan dengan sebarang kritikan terhadap seorang raja atau agung. Ia sebenarnya adalah kritikan terhadap Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berhubung pembentukan kerajaan perpaduan mempersoalkan dakwaan yang dibuatnya pada masa itu. Oleh itu, dakwaan Anwar bahawa Akta Hasutan 1948 yang digunakan hanya kerana ia menyentuh kedudukan maruah Raja-Raja Melayu adalah tidak benar. Ringkasnya, dalam pertuduhan kedua, Akta Hasutan digunakan ke atas Sanusi. Seteru politik yang lantang itu tidak lebih daripada mengkritik Perdana Menteri. Ini adalah salah guna kuasa dan penindasan jelas dan mudah. Sementara itu, Zaid berhujah bahawa institusi diraja memainkan peranan dalam pemilihan Menteri Besar dan Perdana Menteri. Katanya lagi memang wajar sebarang persoalan atau kritikan yang timbul berhubung pelantikan Menteri Besar dan Perdana Menteri akan menyentuh peranan institusi diraja. Katanya, ini menuju kemerosotan untuk menjaga akta hasutan digunakan dengan berselindung atas nama menjaga kemuliaan institusi diraja kerana kerajaan boleh memanjangkan hujah yang sama ini kepada perkara lain termasuk kaum atau agama. Kelayakan baru, licik berbelit-belit ala Anwar ini hanya akan membawa kepada penggunaan tanpa batasan Akta Hasutan 1948. Zaid berkata Akta Hasutan 1948 adalah undang-undang yang mempunyai kuasa berlebihan yang akhirnya menyekat kebebasan bersuara dan kebebasan politik. Katanya Anwar kini mempertahankan undang-undang ini dengan tiba-tiba mengubah pendiriannya mengenai penggunaan Akta Hasutan dengan mendakwa boleh diterima menggunakannya kononnya untuk menjaga institusi diraja. Gesaan supaya pemansuhannya oleh Anwar dan PH semasa pembangkang tidak pernah mempunyai kelayakan seperti itu dan adalah menipu dan tidak jujur untuk mencadangkan sekarang ada perbezaan harus dibuat. Sehubungan itu, Zaid menggesa kerajaan mengenakan moratorium terhadap penggunaan Akta Hasutan 1948 dan memansuhkannya secara langsung dalam sidang parlimen akan datang. Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Razla Rafi mempersoalkan rasional yang dikemukakan Ketua Pembangkang Hamzah Zahnuddin mengenai isu penahanan serta pendakwaan ke atas Muhammad Sanusi Makno. Menurutnya, Hamzah menyifatkan tindakan undang-undang terhadap Menteri Besar Sementara Kedah itu merupakan pendakwaan terpilih. Pada masa sama, dia mengingatkan pertuduhan ke atas Sanusi itu mempunyai kaitan rapat dengan raja-raja serta pihak istana, bahkan membabitkan Dewan Diraja Selangor secara langsung. Katanya, adakah Hamzah mahu menyatakan bahawa Istana Selangor mempolitikkan isu ini? Razal berkata demikian mengulas kenyataan Hamzah yang menyifatkan tindakan mahkamah terhadap Sanusi semalam sebagai pendakwaan terpilih. Dalam kenyataan tersebut, Situsa Agung Bersatu itu juga mendakwa ada pemimpin lain yang dilihat membuat kenyataan menghasut namun tidak dikenakan tindakan seperti ke atas Sanusi. Sebagai orang yang pernah menjadi menteri dalam negeri, kata Razlan, Hamzah sepatutnya menjadi orang yang faham tentang undang-undang namun kenyataan terbaru yang dibuat oleh ahli parlimen Larut itu menunjukkan seperti sebaliknya. Sementara itu, Razlan juga menyatakan kebimbangan terhadap pendekatan PAS menangani isu pendakwaan ke atas Sanusi. Katanya pemimpin parti itu kelihatan memainkan isu kononnya pengarah pilihan raya mereka. Seorang wira justru menggesa agar lebih ramai Sanusi dilahirkan. Katanya, adakah PN hari ini mahu mengajak semua rakyat untuk mengikuti gaya ucapan Sanusi yang memperlekehkan institusi istana. Disebabkan itu, Razal menyarankan agar mana-mana pihak yang isu 3R, agama, bangsa dan raja-raja ditangkap segera kerana jelas mempersendakan undang-undang. Api itu katanya perlu dimatikan secepat mungkin kerana dikhuatiri akan mengganggu-gugat kestabilan negara. Menteri Besar Kedah Datuk Seri Sanusi Makno tidak bermasalah untuk bertanding pada pilihan raya negeri Kedah nanti walaupun berdepan dua pertuduhan di bawah Akta Hasutan 1948 kurungan Akta 15 di Mahkamah Sejen Selayang pada Selasa. Bagaimanapun Peguam, Muhammad Hanif Khatib Abdullah berkata penyandang Dewan Undangan Negeri Jeneri itu berisiko hilang status sebagai Menteri Besar Kedah dan kerusi duniawi mungkin dimenangi beliau pada PRN nanti.
Jelasnya senarai itu hanya benar-benar berlaku jika Muhammad Sanusi disabitkan bersalah dan dijatuhkan hukuman melebihi had hukuman yang membawa kepada ketidaklayakan untuk menjadi wakil rakyat. Berdasarkan kedua-dua pertuduhan yang dibicarakan di hadapan Hakim Nur Rajiah Mat Zain dan Hakim Osman Afendi Muhammad Saleh, Muhammad Sanusi didakwa melakukan perbuatan yang mempunyai kecenderungan menghasut untuk membangkitkan perasaan tidak setia terhadap mana-mana raja. Katanya, meskipun hipotesis kemungkinan Sanusi bersalah bersifat pramatang, tetapi amat penting untuk mengetahui beliau berisiko besar terdedah kehilangan kerusi pilihan raya yang bakal dimenanginya pada PRN Kedah mahupun jawatan menteri besar yang dijangka kekal di sandang beliau jika PRN kekal mentadbir Kedah. Jagaan itu terpakai sekiranya kadar hukuman dijatuhkan terhadap beliau melebihi syarat kelayakan wakil rakyat di bawah perkara 48-1-E Perlembagaan Persekutuan yang memperuntukkan individu itu hilang kelayakan sebagai ahli parlimen jika disabit kesalahan dan dihukum penjara lebih setahun atau denda tidak kurang daripada RM2,000 serta tidak mendapat pengampunan bebas. Peruntukan sama turut wujud di bawah perkara 47-1-E Perlembagaan Undang-Undang Tubuh Negeri Kedah. Namun saya percaya Muhammad Sanusi masih boleh mempertahankan diri dengan pendakwa raya perlu menunjukkan bukti kukuh. Mengulas dakwaan Muhammad Sanusi bahawa ia cubaan pembunuhan karakter politik, Muhammad Hanif Katri menjelaskan pengarah pilihan raya Perikatan Nasional itu boleh membangkitkan perkara tersebut sewaktu perbincangan mahkamah berlangsung. Katanya tidak kira sama ada pendakwaan ke atasnya bersifat jahat, curang atau membentuk pembunuhan karakter politik, beliau boleh membangkitkan isu itu di mahkamah dan meminta peguam membuktikannya. Segala perkara yang berkait dengan kes atau isu yang memberi kesan kepada integriti beliau perlu dibangkitkan di mahkamah, memandangkan segala percakapan di luar mahkamah tidak akan memberi kesan kepada keputusan hakim. Sementara itu, penganalisis politik veteran Dr. Ahmad Atori Hussein menyifatkan kes penangkapan Muhammad Sanusi di awal pagi ada sedikit persamaan dengan kes penahanan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim selepas dipecat daripada jawatan timbalan Perdana Menteri pada tahun 1998. Katanya sekiranya kes penangkapan Anwar akibat tuduhan rasuah yang akhirnya mencetuskan fenomena reformasi dianggap satu bentuk pembunuhan karakter politik, mengapa tidak perkara sama boleh dianggap turut berlaku pada Muhammad Sanusi yang mungkin menguatkan lagi fenomena gelombang hijau pada PRN 6 negeri. Sebagaimana penahanan Anwar sewaktu zaman kepimpinan Tun Dr. Mahathir Mohamad sebagai Perdana Menteri dilakukan di saat beliau mencapai puncak populariti politik, perkara sama dialami Muhammad Sanusi yang kini dianggap bintang politik PN paling menyinar. Sama ada beliau bakal dijatuhkan hukuman bersalah atau tidak, itu soal lain. Namun saya percaya agak sukar untuk pendakwa rakyat membuktikan Menteri Besar Kedah itu bersalah, memandangkan definisi kesalahan menyentuh 3R masih tidak jelas dan penuh kelompongan. Sekian berita pagi di TV pada hari ini. Jangan lupa untuk follow Facebook Malaysia Deadline dan YouTube Deadline TV.